Dalam bidang marketing tuan-puan, kita selalu kan kalau pergi dekat apa, kalau mana-mana lah, kalau beli barang, kita ada tak perasaan macam bestnya kalau kita tak payah keluar daripada kereta? Kan orang tu yang datang tanya, akan apa kak ikan sekilo? Okey kak, dia pun baling ikan sekilo. Macam tu lah contohnya. Kita kadang mengidam semua kalau boleh, tak payahlah nak keluar-keluar, nak buka tali pinggang apa semua, nak berjalan, nak cek parking. Itu dalam fikiran kita kan. Tapi kita tak menggunakan kekuatan emosi itu untuk apa? Untuk yang lebih bermanfaat. Tapi bahagian marketing dah buat, dia buat drive-thru. Ya, tak payah turun dalam kereta je, keliling je lah bangunan orang tu sampai jumpa tingkap yang dia tanya nak beli apa, kita pun order, lepas tu dia turun bagi, kita pun tak payah apa-apa, makan pun sambil dalam kereta je. Dan memang orang berminat. Kenapa dia berkembang? Sebab dia ada emosi, sebab dia cuba menyelami apa yang orang lain rasakan. Ya, sama juga dalam bisnes ya, macam mana orang berkembang sebab dia tahu apa yang orang nak. Contoh yang saya rasa macam ke belakang sikit, stesen minyak. Stesen minyak sekarang dah tak pakai orang. Ya, kena turun sendiri isi minyak. Tuan-puan nak tanya muslimat tu, suka tak isi minyak sendiri? Ya. Ustazah perhatikan ada satu stesen minyak kat tempat ustazah, dia ada 2 tong je. Punyalah kecil yang stesen minyak tu, 2 je, 2 ke 3 macam tu lah, campuran diesel mungkin 3 lah ya. Maknanya tak maju sangat lah kita nampak, ada 2 je tempat nak isi tu ya. Tapi kalau tanya ustazah memang sengaja berpusing pergi tempat dia, sebab dia masih ada seorang pekerja yang tanya, kakak mau berapa? Ya, dia masih ada seorang pekerja, Ustaz buka je tu kan, kakak mau berapa? Penuh ya. Okey kakak, okey. Dia beriang tolong kita pun suka orang tolong, bagilah dia sikit, RM5 ke RM10, dia pun riang. Ustaz perasan ramai orang pergi tempat dia tuan-puan, sebab orang masih ada elemen itu ya. Bestnya kalau ada orang tolong masukkan kita punya minyak. Tapi yang dah pakai kena turun sendiri ni kan, kadang-kadang sebab tu orang perempuan ni tuan-tuan, dia suka biarkan minyak dia sebab dia tahu lepas tu suami dia akan naik kereta tu ya, jadi dia membagi siap-siap lah pada si suami, tolong isikan minyak ya, sebab elemen emosi tadi. Jadi tuan-puan, bila kita bekerja, kita ada emosi, kekuatan emosi, kita boleh bentuk suasana kerja yang baik di tempat kerja kita. Apa yang kita tak suka orang buat kat kita, jangan buat kat orang lain. Tapi orang yang tak ada kekuatan emosi, dia peduli apa? Dia kerja dia dekat tempat kerja buat grup WhatsApp. Grup WhatsApp yang ni kita nak umpat penolong pengarah yang ni. Yang ni grup WhatsApp ni kita nak umpat tu kawan kita kat tingkat 3. Tuan-puan, kalau itulah budaya kerja yang berlaku, memang susah nak cari kebahagiaan di sini. Sebab kita tak boleh menyelami perasaan orang lain. Ya, kita kena menyelami, kita kena ingat orang yang bekerja kat sini ni bukan seluruh hidup dia, bukan kerja. Itu pun kena ingat. Sebab tu ustazah berminat dengan satu cadangan daripada yang ustazah baca tu bukan daripada negara kita Malaysia ya, tapi kajian daripada luar negara, sehingga mencadangkan agar pihak organisasi dan jabatan tidak lagi memberikan sebarang arahan dalam bentuk WhatsApp atau mesej selepas pukul 5 ataupun 6. Maknanya yang dipersetujui oleh syarikat tu lah. Pukul berapa waktu kerja tu berhenti, jangan kacau lagi dengan sebarang arahan melalui WhatsApp ataupun mesej. Itu negara luar ya tuan-puan. Ustazah masa baca artikel tu macam berminat lah. Sebab betul tak kadang-kadang kita diganggu juga. Dah pukul 9 malam. Ya, 9 malam. Kerja tak habis-habis, masuk pula cara dalam WhatsApp pula. Kita bincang sikit, dia kata. Kita bincang sikit dalam ni. Itu mesyuarat tu tuan-puan. Ya, bincang-bincang tu namanya mesyuarat. Kita bincang sikit, tengok jam pukul 9.30 malam. Kita kena ingat, bila kita memberikan hak yang kepada yang berhak, memberikan hak yang sepatutnya kepada kaki tangan kita, kepada kita yang bekerja, bermakna apa? Kita telah meningkatkan indeks capability dia untuk melaksanakan tugas dengan lebih baik pada waktu yang ditetapkan. Tapi kalau main semua bersilat-silat ya, pagi petang siang malam,
indeks tu turun, dia jadi tawar, hamba, tak semangat, ya. Jadi ustazah berkenan juga dengan kajian tu. Mungkin boleh difikirkanlah, ya, pada kadar-kadar yang sepatutnya supaya tidak terlalu terbeban juga. Macam mana ini boleh dilakukan? Ketika mana organisasi itu memiliki emotional quotient, kekuatan emosi. Ya, yang bawah boleh memahami yang atas boleh memahami yang bawah. Dalam keadaan kedua-dua pihak saling harga menghargai. Ya, sebab tidak ada atas kalau tak ada bawah, tak ada bawah juga kalau tak ada atas. Macam itulah, ya, kalau kita faham konsep tu tuan-puan, spiritual lagi, kalau dengan spiritual quotient pula pun akan menjadikan budaya kerja kita ini sangat baik. Dari segi spiritualnya, kita diajar untuk selalu bersangka baik, selalu meletakkan kepercayaan, boleh membantu. Ad-din an-nasihah, agama ni nasihat. Kadang-kadang kalau kita rasa dia tak pandai buat kerja ustazah, bukan kita orang tak nak bagi dia kerja, tapi dia tak pandai buat kerja. Baik, sekarang kita berhenti untuk menyelesaikan masalah. Ada seorang staf kita dikatakan tak pandai buat kerja. Apa tindakan yang kita dah buat? Setakat ni yang kita dah buat, ni bukan JPN, ni J lain, ya. Tuan-puan sekalian, jabatan lain lah. Kadang-kadang kita kata orang tak pandai buat kerja, tapi kita tak bagi kursus kat dia. Tak pernah dipanggil untuk berunding. Apa masalah, apa punca, tak pernah. Yang berlaku apa dia? Dijaja. Mulut ke mulut. Ya, daripada satu tingkat ke satu tingkat. Sehingga orang yang mula-mula tak percaya, akhirnya mempercayai bahawa fulan bin fulan tak pandai buat kerja. Itu adalah satu kezaliman pada dia. Macam mana nak bahagia kat tempat kerja yang macam tu kalau budaya ini diteruskan? Padahal benarnya simple. Dengar je cerita pasal seseorang, panggil orang tu. Ya, panggil. Okey, saya nak tanya betul ke sekian-sekian, apa penjelasan. Setiap orang kena bela diri dia sendiri kalau ada pembelaan. Kalau tak ada, mengaku dan baiki diri. Tapi bila tak ada cara itu dibuat, pendekatan itu dibuat, maka nanti budaya yang subur dalam organisasi itu adalah budaya kata mengata, budaya bersangka buruk. Ini sangat menjejaskan kesihatan jiwa kita, tuan-puan. Sebab tu tadi kembali pada apa yang Datuk S. Subramaniam cakap, ya, menjelang tahun 2020, yang kedua penyakit paling hebat ialah penyakit mental. Memang mental, tuan-puan, kalau duduk kat tempat macam tu. Ya, memang jadi masalah mental. Ya, depan orang kena senyum, belakang mumpat. Tak mental ke kalau buat macam tu 30 tahun? Ya, menipu kerjanya kan, bermuka-muka. Mental, kita ni elok jujur-jujur je. Suka-suka, tak suka cakap cara elok, baiki diri. Tapi kalau main semua menipu belaka, memang jadi mental, tuan-puan. Itu belum lagi dengan masalah rumah tangga, tanggungjawab-tanggungjawab yang lain. Jadi penting sangat gabungan emotional quotient, spiritual dan intellectual quotient, ya, pelaksanaannya dalam sesebuah organisasi. Ya, dan apatah lagi kalau dalam organisasi ni boleh wujud suasana kasih sayang. Tapi kena faham baik-baik, ya. Memang dah ada kasih sayang, ustazah. Suami orang dengan isteri orang. Ni cerita lain, tajuk lain yang tu, ya. Kasih sayang maksud ustazah, kasih sayang yang baik lah, ya, yang positif, ya. Jadi kita ini boleh meletakkan di tempat orang lain. Kita boleh cakap, kesian Kak Enak tu suami dia sakit. Tak ada orang nak suami sakit, tuan-puan. Tapi kehidupan ni macam tu. Ada ketikanya akan berdepan dengan ujian Allah. Ya, kadang-kadang seorang pekerja kita, dia tu yang sakit. Jadi cara kita menyantuni setiap orang dalam kehidupan kita mesti sesuai dengan situasi dia. Ya, jangan kita fikir dengan orang lain kita boleh gurau, dengan orang sakit pun kita gurau juga. Ya, suami dia sakit pun kita gurau juga. Ya, jangan macam tu, tuan-puan, sebab kena ada ketinggian balance pada emotional quotient, spiritual dan juga intellectual. Itu yang ketiga. Dan yang keempat, tuan-puan sekalian, memperbaiki sudut pandang. Ya, sudut pandang ni maknanya kita punya persepsi terhadap apa yang kita buat. Dan kita buat ni benda banyak ni, benda besar, separuh daripada umur kita kat sini. Tukar semua sudut pandang kita. Kalau sebelum ini, tuan-puan,
Ada orang sampai cakap macam ni, ustazah cemburunya, bestnya kau dapat jadi macam kawan saya. Siapa kawan akak tu? Suri rumah tangga ustazah. Ya, best jadi dia. Kerja dia mengilatkan kuku je kat rumah. Ya, kejap buat rambut kan dia. Best lah ustazah jadi macam dia. Saya tanya, kerja apa suami dia? Pilot. Ya, kena dengan kita suami tak pilot kan ya. Jadi kita pun ya, pilot yang bawah je kan ya. Jadi tuan-puan sekalian, kita pun kata best lah. Ya, jadi macam dia. Dia ustazah pagi kuliah agama. Kita orang tak, pagi kena leteh kan. Dia kat pejabat. Contoh, sekarang tukar persepsi. Ya, sebab bukan senang tu nak meninggalkan kerja. Atas nama nak mengilat kuku juga, nak buat rambut juga. Ya, sekarang jangan lupa suami dia pilot, suami kita bukan pilot. Ya, jadi apa yang nak diubah? Persepsi, sudut pandang, cara berfikir, mindset kita. Apa yang kita nak ubah apa dia? Perkakas ibadah kita tak sama macam perkakas ibadah orang lain. Orang lain mungkin tasbih, Quran. Kita apa dia? Laptop, pen. Ya, ini perkakas ibadah kita. Orang lain mungkin tempat ibadah dia masjid. Kita apa dia? Ni bangunan JPN ni, tempat ibadah kita. Ya, jadi kita mulai melihat semua ini ada kaitan dengan ibadah. Ya, sebab kita buat sesuai dengan syariat dan kita buat lillahi ta'ala untuk saraan hidup yang halal, yang baik, dan kita ni menambah manfaat kepada masyarakat, agama, bangsa dan negara.